Okay, ready sekarang kat mana? Kat Legoland. Tak, Syairah dengan Muhammad Syari. Tengok kamera. Okay, kau kasi ambil video. Okay, sekarang kita dekat Legoland. Kita pergi ke Lego City. Let's go. Mana sekarang? Kita pergi honeymoon. Okay guys, sekarang kita dekat bandar Legoland. Kita mesti tengok situ. Situ, bomba-bomba punya tempat. Okay. Apa lagi? Apa lagi kita tak naik? Star Wars. Star Wars, pas ni. Sebab kata Dani Star Wars. Yeah.
Put your hand. Hi, welcome back to my YouTube channel, Syaira. So hari ni kita dekat Dah nak berapa banyak. Welcome back. Hi, welcome back. Kita nak pilih yang mana yang the best. Okay, so kita dah tadi kita sebenarnya kita dah pergi apa ni? Dia ada 3 park. Kita dah pergi dekat theme park. So, sekarang kita nak check in hotel dan kita nak pergi ke water park. Okay. Bye. Hello, welcome back to my YouTube channel. Jangan lupa like and subscribe. Kerana itu gratis, guys.